Ada orang tanya pula, Ustaz dalam semayang sunnah tak kita baca bismillah? Semayang tak sunnah. Before semayang lah. Kan? Banyak orang bila nak semayang, bukan kata bismillah, auzubillah, salawat macam-macam. Eh. In specific, it is not preferable. Tak sunnah sama sekali. Ya. Al-Imam Al-Bayjuri Rahimahullah Syekhul Azhar dalam bukunya Tuhfatul Murid. Bab ni tak banyak ulama yang bahas. Sebenarnya. Sebab benda ni jelas. Kita belajar fi'in tuan. Dalam sunat-sunat wudu ada bismillah. Dalam sunat semayang tak ada bismillah. Karena benda ni very clear. Kalau dah tak ada, tak sunahlah tu. Ya? Wudu ada sunahnya. Tuan-tuan tengok dalam sunat wudu. Mana-mana buku buat wudu lah. Khusus mazhab syafi'i. Buku kecil kau, buku besar kau. Sunah-sunah wudu -sunah mesti ada nombor satu. Membaca bismillah. Tapi tuan-tuan tengok dalam buat semayang. Bismillah tak ada. Of course lah kalau buku tu buku standard mazhab syafi'i memang tak ada. Kenapa? Ha, kerana wudu ada hadisnya membaca bismillah walaupun sahih itu khilaf tapi semayang memang tidak ada riwayat nabi tidak membaca bismillah melainkan ketika baginda masuk dalam solat sebelum membaca al-fatihah tuan-tuan tengok buku standard az-zuhaili antara buku standard yang paling famous sekali atas muka bumi sekarang mazhab syafi'i yang yang kontemporer tuan ada dua buku yang menghimpunkan standard-standard mazhab syafi'i satu ialah al-muqtama' fi fiqh syafi'i karangan az-zuhaili Hak datang dulu bapak dia tahun 2016 eh. Ini anak dia Muhammad Az-Zuhaili. Bapak pun tu fiqh, anak pun tu fiqh. Ya, buku tu antara buku yang walaupun tak adalah 100% standard. Ada juga orang kritik buku ni tak 100% standard. Memanglah manusia mana ada perfect. Untung dia buat buku tu. Tunggu awak awak pun tak buat. Ya tak? Tunggu saya jauh sekali. Ya. Kau, -kau ada lah buku uh, standard mazhab syafi'i yang boleh kita jadikan rujukan. Dia telah melakukan satu effort dan semua yang besar kepada ilmu fiq Islam. Khususnya fiq mazhab syafi'i. Kita kena terima kasih ke dia. Uh, tapi sekadar dah sebut tak apa. Uh, kita nak nyatakan buku ni bukanlah 100% standard atau muktamad. Okey je. Tapi jangan kritik lebih-lebih pula. <laughs> ya tak? Huh? Hmm. Satu lagi ialah buku uh, Fiqman Haji Jakim ada translate Fikman Man Haji. Zaman Dr. Zul dulu. Sebagainya tuan-tuan boleh download kat internet. Tapi tak tahulah copyright boleh ke tidak. Ha, tapi kalau yang dijual tu saya ingat ada. Terjemahan Melayu. Ya. Karangan Syekh Ali Syarbaji. Ya. Ha, buku ni, dua ni memang top lah. tuan-tuan ha, tengok kat situ. Semayang, sorry. Wudu ada sunnah bismillah. Semayang tidak ada. Kerana this is well known. Ya. Amat diketahui sekali. Maksudnya tak sunnah lah Habis itu saya nak baca juga Haram ke ustaz? Makruh ke? Bid'ah ah ke? Ha, itu saya tidak tahu Tapi istilah yang digunakan oleh para ulama Termasuk Syekhul Azhar Al-Bayjuri dalam bukunya Tuhfatu Murid Ialah La Tidak disunnahkan Bismillah ini secara amnya Disunnahkan kita baca all the times Anytime, anywhere Karena Nabi ada sebut Kullu amrin ziba La yubda' bi bismillahirrahmanirrahim Fahuwa abtar au akta au ajzam itu ya, hadis uh, Abi Hurairah yang diriwayatkan sebagai sebahagian kitab Abu sunnah adalah Abi Daud, adalah Ibn Hibban, adalah Ibn Majah. Ya. Sesuatu perkara yang tidak dimulai dengan bismillah, maka ia terputus, yakni terputus barokahnya. Ya. Al-Bajuri di komentar hadis itu dalam bukunya Tuhfatul Murid. Dia kata apa? Ha, semua benda kita buat sunat bismillah. Lima perkara kita tak sunat bismillah. Pertama ialah benda yang haram. Allah nak curi bismillah bismillahirrahmanirrahim rembat hmm. Hmm. ya tak benda haram tak boleh bismillah ya hmm. ya tak? So, sama ada yang ah ha, baru nak sebut Ya sebut dah ha. semalam ada orang cakap esok aku ahli sunnah kau tak esok aku wahabi sikit-sikit <laughs> oh. wahabi sikit-sikit wahabi ya tak pening kepala kita ya saya ada nasihat juga kat autoriti. Jangan siasat orang yang dituduh atau di label wahabi saja. Siasat juga orang yang sikit-sikit wahabi, sikit-sikit wahabi. Ini pun bermasalah ni. Ya. Hmm, pecah belah masyarakat juga jenis orang lagu ni ni. Ya. Sama ada yang haram secara sepakat para ulama. Ya tak? Mencuri, makan benda-benda najis atau yang tidak halal dan seumpamanya. Sama juga yang diperselisihkan. Ha, macam rokok tu lah. Tak wayar lah bismillah buruk sangat bismillah. <gif> bismillah buat pak tempat lain. Jangan buat benda-benda yang macam tu ya? ha, Jadi apa ia tidak disepakati haram lah Tapi dalam konteks hari ni saya ingat sepakat kot. Ya? Saya tak dapati mana-mana fatwa kontemporer yang kata smoking is allowable. Smoking ni harus tak tak dapati lagi lah Ya. Ha, tapi kalau fatwa lama memang ulama khilaf kerana dia kias rokok ni kepada makan bawang. Tapi sifat dulu Rokok dengan sekarang tak sama ya. hmm. Ada juga orang kata Saya risau rokok daun ustaz Rokok daun dulu lama Kata makruh rokok daun kot <laughs> Tak tahu lah kan Macam-macam lah -macam, Kita kata haram pun dia buat juga Biar lah kan ha. Okey Mana tadi ya itu nombor haram ya. Benda haram ya. Jangan-jangan bismillah. Memang orang tak buat pun. Tapi disebut oleh para ulama <laughs> kita. Syekhul Azhar Al-Bayjuri. Yang kedua adalah benda makruh sama juga. Jangan bismillah. Ya. Ha. Terutama makruh-makruh yang bizatihi. Memang a, perbuatan tu makruhlah. lah. Ha. Dia bagi contoh macam melihat kemaluan wanita. Isteri lah. Ha. Standard mazhab syafi'i makruh tuan-tuan. Ha. Tapi ramai juga ulama tak setuju. Mana boleh makruh dia kata. Ha. Dan itu sebenarnya pendapat yang paling bagus. Sebab larangan melihat kemaluan isteri hadiah yang ta'if. kata Qartawi pun tak setuju. Uh, pendapat yang mengatakan bahawa makruh melihat kemaluan isteri. Dia ada hadis Nabi kata siapa melihat kemaluan isteri dia akan mewarisi buta. Ya. Tapi hadis itu tak sah ya. Macam-macam benda boleh buat lalah tengok tak boleh dia kata belik kan. Sentuh boleh itu. Lalah tengok tak boleh. Tapi asalnya basisnya ialah hadis itu tidak sah. Jadi tuan-tuan boleh tengoklah tak ada masalah. Ha, ya, bukan saya yang fatwa begitu, ambil ulama itu yang memfatwakan harus. Ya. Ha, tapi kalau tuan-tuan mazhab syafi'i nak ambil out standard, jangan tengok lah, pasal makruh. Tapi tidak haram. Ha, tapi tak boleh bismillah lah dia kata. Ya, Makruh-makruh sumpah ini jangan bismillah. Ha, tapi kalau makruh yang bukan bizatihi, bukan perbuatan tu makruh. Tapi dia makruh dengan ada sebab. Makruh birairihi dia panggil seperti makan bawang, makan bawang ni dia uh, dia makruh sebab bau. Tapi kalau dia sudah tidak berbau maka dia tidak uh, dimakruhkan lagi bismillah. Atas sebagaimana ulama pun kata kalau makan bawang pun dia tak makruh bismillah sebab dia bukan makruh bizatihi, bukan makruh dengan zatnya tapi dengan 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 apa? Uh, dengan dengan buah tu sini. Tak tahu macam mana tapi dia kata tak makruh. Tapi kau ngitulah nak cerita. Ah ha, makruh eh. ha, Kemudian yang ketiga, ha jejak aja. Tak sempat panah lagi. Dah habis dah waktu. Okey, yang ketiga ialah perkara uh, safa siful umur. Safa siful umur ini ialah benda-benda yang uh, melibatkan kotoran. Ya. Nampak? Nak istinja, tolong bismillah. Nak bahasa berok? Bismillah. Bahasa berok sendiri mungkin tak. Bahasa berok anak. Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa. Ada orang buat macam tu. Jangan-jangan. Safa siful umur. Ya. Hmm. Tidak disunahkan. Benda-benda jijik nak bismillah tak sunnah. Hatta kita nak meludah, kita nak sehinguh. Itu safa umur. Ya. Hm, tak usah rajin ya. Eh? bismillah tempat lain. Hak tu tak ya bismillah. Ya tak. Tiga kan. Yang keempat ialah uh, azzikrul mahdi. Sorry, azzikrul mahdu, zikir yang betul-betul zikir. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Tak payah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Tak ada bismillah. Zikir tidak dimulai dengan zikir. Ya. Terus saja, la ilaha illallah. Terus saja, Subhanallah. Itu dia panggil azikrul mahdu. Berbeza dengan Quran. Quran ni pun zikir juga. Tapi kerana ia memang dinaskalah ada dalam Quran kan. Bismillahirrahmanirrahim ada di setiap kepala surah. Ya. Itu tidak mengapa. Kerana itu disebut sebagai zikir yang tidak mahat. Ya. Ha, itu yang keempat. Yang kelima ialah Ibadah yang sudah ada ketetapannya Kalau ketetapannya ada Bismillah, kita baca Bismillah Kalau ketetapannya tidak ada Bismillah, kita tak baca lah Bismillah. Wudu ada Ketetapannya. Ada hadisnya Ulama' pun menggalakkan. Tapi Semayang tak ada ketetapannya Ya tak? Dalam standar mazhab syafi'i, kita ada sunnah sebelum solat, Sunnah ketika solat, Sunnah selepas solat. Ni kalau tanya berapa tak tahu berlaku ni Ya tak? Sunnah sebelum solat ada apa-apa je? Standard mazhab syafi'i. Ha. Anas sami buat testing ni sebab ada orang nak soal jawab dengan apa sama mazhab syafi'i. Ya. Ha, tapi sebelum nak soal jawab dengan anak, jom kita baca mata mazhab syafi'i sama sama lah. Saya setakat mata habis sujak tu bukan nak cakap. Ha, kalau susah saya baca, berkebut saya baca. Ha, ya. Ada juga orang nak soal jawab akidah dengan saya. Ha, boleh kita baca dulu mata Johar Tauhid. Saya pun mata Johar Tauhid tu memanglah 144 mata saya tengok semua. Tapi satu per tiga saya ingat berkebuk saya baca. Hmm. Ya. Ha. Baik. Ha. Ada sunnah sebelum solat, sunnah ketika solat, sunnah selepas solat. Ha. Ya tak? Ha. Tak ada satu pun bismillah kerana tidak ada hadisnya. Ya. Walaupun galakkan baca bismillah all the times. Tapi kata Al-Bayjuri, ya, ibadah yang telah ada ketetapannya, kita ikutlah ketetapan itu. Oh saya nak baca juga Ustaz. La tu sanu. It's not preferable. Tak sunnah. Ha, saya tak kata makruh. Saya tak kata apa nama haram atau bidah. Tapi tidak disunahkan. Ha, suka Sukatilah kan. Ha, tapi ada juga orang orang dia tak pernah dengar. Dia baru dengar. Oh ini mesti wahabi. Ini. <laughs> ya.